Assalamualaikum. Hari ini akan nak masak sup ayam. Kat sini ada rempah 4 sekawan, bawang merah, bawang putih, halia, yang ni ayam. Isi ayam dengan tulang-tulang ayam. Panaskan minyak, masukkan rempah 4 sekawan tu. Oh. Sekejap. Masukkan bawang merah, bawang putih, halia. Masukkan ayam. Pacar dulu sekejap. Masukkan ayam. Tadi lupa nak bagi tahu ada kentang dengan carrot. Okey, masukkan sekali. Tak garam. Serbuk perasa. Okey, siap.